ada terkoil. It is one ni asap. Tengok-tengok belakang kau. Tolong tengok-tengokkan belakang kami. Saya tengok, saya tengok. Macam tak sampai. Dah sampai tangga, Jok. Ada orang drone. Ada orang drone. Itu jaga tu, Jok. Slash tu. Tom, Tom, Tom. Belakang kau slash. Hati-hati. Daripada tangga. Dia slash kami. Down to 15 seconds. Wait, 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 slash kan tangga? Jajak, slash tangga, slash tangga. Laku ni ada orang tau. Takkan laku ni ada yang mati. Okay, slash masuk ni. Slash hallway. Slash, tu slash. Aku pin ni slash. Haa, KBB. Okay. Oh, tak ada aku bodoh. Slash pun. Lagi, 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 lagi. Ni. Dapat Deku. Nice. Dapat Deku. Ah, dapat Deku. Dapat Deku. Seorang dekat arcade tangga. Babi, power gila bodoh dia ni. Asgard kan? Asgard kot. Belah kiri eh. Kanan kau ada juga. Kanan kau ada juga. IQ got ping tadi. East eh? Oh, dah kata East eh sah. Aduh. Tahu lah. Masuk tadi main drone. Edge masuk Taylor. Nak kat mana? Edge dah depan toilet dah. Dia masuk workshop. Edge masuk, masuk pula dah. Ada lagi workshop. Pandang belakang. Belakang. Pandang belakang juga. Kau jaga belakang eh. Kau jangan aku sikit eh. Sikit amat. Tak apa dah. Kau pick ke? Ada kamera lah pula. Bodoh! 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 Siapa lagi pin picker ni? Miss. Dapat, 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 dapat. Eh, setingkat ucuk. Ada black bit, black bit. Ucuk.
Kat tingkat kau, tingkat kau. Tak nampak, aku tengah. Oh, S kat pintu yellow eh. Wow, headshot. Ha, bapak dah. Mati lah, akhir mati ke. Blade Bane masuk, Blade Bane masuk, Ucup, Blade Bane masuk. Sik baik. Kau terkejut aku. S kat yellow. Lepas tu, Scarlet pun ada. Seorang replay tingkap, seorang replay tingkap. Paling dia, aku ingat ace pun malam ni tak dapat ace lah sebab. Yellow Bill. Malam ni tak ada ace lah sebab. Next time maybe. Dekat tingkap yellow ada orang. Dekat toilet. Nice. CO window baby. Yellow. Oh tak, toilet. Mana tu? Where? Toilet. Masuk. Ade. Nampak wei. Jahat dah itu jahat. Alah, dapat dia seorang. Tak, aku dah tak ada bici dah. Ha, jom. Shit. Ha, boleh. Oh, ke dalam. Oh. Alah, sayang. Boleh sini dalam ah. Smart room. To vigil. Aduh. Mission is dead. What the fuck? Alright. Oh yeah, Webby. Okay. Bodohnya Aspa. Habis. Aspa video call aku. Kan? Tapi depan ada lag. Oh, Nabil. Hello. Asal suara kau macam di kampang kan? Tak dengar. Tak tahu. Okay. Habis tu lag cakap apa? Cakap apa dia tengok. Yeah, boy. Aku nak tengok dia. Bodoh.